Jalan, pijar. Jalan lagi. Lewat bawah, eh. Ngapain lewat atas kamu? Lewat bawah. Sana, eh. Itu tuh, itu. Lewat bijar, sana. Bijar jalan, bijar jalan. Sa, Kina-chan o kaeshite morai ni kita wa yo. Eh, bijar lewat bawah aja. Diam. Oh, pegang pukul bizar, pukul poci, pukul. Pukul poci dia bikin aja nangis. Pukul. Nah.